you, me, Ikai, my father jumpa. Hmm. Boleh tak? Jangan lupa guys, tekan butang subscribe untuk anda sentiasa happy hari-hari dan juga anda mendapatkan info yang baru setiap hari. Jom Am, Am, listen to me. Why not you, me, Ikai, my father jumpa. Hmm. Boleh tak? Kau nak jumpa aku, Am, aku nak duduk, tak apa kau tak nak. Betul. Kau betapa kau takutnya dengan kesalahan kau. Dah lepas tu kau fitnah orang pula tu. Penakut. Mana pun penakut. Dia ajak kuncu-kuncu dia, circle dia, pula tu fitnah orang. Kau penakut. Lepas tu kau fitnah orang. Why not? Kau, ayah aku pun ajak kau jumpa kan. Masih turun. Jom kita turun. Betul. Cakap. Nah. Lepas tu kau tengok. Nah. Bawa sekali kau punya yang gangster tu, anak buah. Anak buah nama ayah dia besar tu, Am. Lepas tu kau pergi bawa tu. Padahal itu ialah keluarga kita orang, antara dia rapat kita orang. Korang just fikir macam ni eh. Mika, Mika rasa Mika betul sebab Mika tahu Mika bukan salah. Sekarang ni Am salah sebab tidak takut. Sekarang ni abang Mika ajak dia baik-baik nak masuk dalam, nak berbincang depan polis. Depan polis. Sampai bukan. Dia menjerit-jerit kau. Talk with me and Baba instead. Instead of you nak pergi fina-fina orang sekeliling, ah. Come on, ah. Be mature lah. So, dah korang. Fans, followers, semua benda. We love you so much. Dan Mikael dengan yang lain. Am suruh app lah. No problem. No problem. Nanti kita tidur. Nanti diorang cakap kita tak invite app. Jom. Kita dah invite kan, Neng? Kita dah invite. Dah invite lah. Mabuti, nak buti. Tadi imbat balik, Man. Decline. Sebab semakin kau silap, semakin kita orang akan pergi tahu. Semakin kau mengarut, semakin kita orang akan beritahu sana. Masuk Am. Invite, dah invite ni. Try to masuk live kita orang. And then kau try untuk bagi tahu apa yang kita orang salah. And then kita orang bagi tahu apa yang kau salah. Dia decline. Sekali budak-budak dia, sekali tu. Sebab tu dia boleh gelak, sebab tu dia boleh main-main. Sebab tu lah korang. Aku promise kau yang mana budak-budak yang acah tu, yang mana bila padahal dia mengaku kita orang. Dah. Ni, biar mata kita orang. Tengok ni, mana ada Am suruh invite. Tak ada lah, aku mana main-main je lah. Macam mana, straight? Macam mana? Dah, dah invite banyak kali dah. Tak ni. Tak masuk lah. Try to masuk live kita orang. And then kau try untuk bagi tahu apa yang kita salah. And then kita bagi tahu apa yang kau salah. Sekali tu. Sebab tu dong boleh gelak. Sebab tu lain. Sebab tu lah korang. Aku promise kau yang mana budak-budak yang acar tu. Dia suruh invite kan. Kita orang invite dia, dia decline. Apa dia suruh invite-nya? Kau dah invite dah. Dah invite dah. Takkanlah Mika nak tipu korang. Ya, tu. Mika buka Am. Sorry. Sorry Am.